Nama saya Muhammad Asrunizam bin Mat Yusof, seorang guru pendidikan Islam. Saya telah berkhidmat di sekolah ini sejak awal penubuhannya, lebih kurang 5 tahun. Idea-idea daripada pembelajaran abad ke-21 ini saya ambil daripada permainan memasang baju pada patung dan saya terapkan dalam pembelajaran aurat. Saya menggunakan kaedah pembelajaran berasaskan projek yang mana pelajar perlu membuat satu tugasan dalam menyampaikan kefahaman sebelum mereka meneroka pembelajaran baru pada hari tersebut. Saya akan membahagikan pelajar kepada beberapa kumpulan. Kemudian saya akan edarkan satu gambar patung kertas. Dalam masa yang sama, saya akan edarkan juga beberapa helaian kertas berwarna sebagai ganti kain untuk mereka hasilkan pakaian kepada patung tersebut. Kita akan dapat lihat bagaimana pelajar berkolaboratif, bekerjasama, dan di sana akan lahirlah pelbagai kreativiti pelajar. Yang kita lihat pelajar akan memberi idea dan menghasilkan pakaian-pakaian yang sangat kreatif. Pelajar-pelajar dikehendaki melabel cara berpakaian yang dituntut oleh Islam. Jadi pelajar perlu mengeluarkan pandangan, idea untuk menyatakan cara berpakaian yang sebenar. Pelajar dikehendaki untuk membentangkan hasil tugasan mereka. Untuk ini saya akan menggunakan kaedah 3 stay dan 2 stay, di mana 3 orang pelajar akan bergerak ke kumpulan lain dan 2 orang pelajar akan kekal di kumpulan itu untuk membentangkan hasil kerja mereka. Kemudian saya akan edarkan soalan kemahiran berfikir aras tinggi untuk menguji pemikiran kritis pelajar. Sebelum saya menamatkan sesi pembelajaran di dalam kelas, saya telah menyediakan satu QR code untuk pelajar-pelajar imbas di rumah, dan bahan yang ada dalam QR code tersebut akan dijadikan topik perbincangan dalam kelas yang akan datang. Saya dapati prestasi pelajar-pelajar saya dalam peperiksaan meningkat secara mendadak. Melalui pembelajaran abad ke-21 ini, bukan saja melahirkan pelajar yang mempunyai elemen 4K1N, malah dapat menghasilkan pelajar yang cemerlang dalam peperiksaan juga. Saya ingin menyarankan kepada semua guru-guru di Malaysia untuk melaksanakan pembelajaran abad ke-21 dalam kelas mereka supaya suasana kelas lebih menyeronokkan dan dapat memberi impak yang tinggi kepada pelajar-pelajar.